生的时候，当比在这个比在福大山长滨，或者台东去的哦，你老得把那些，你老得把那个，但那只米沙沟里多了把什么高楼和生，你看平安汉把我他跟你生，生都你你读过干那个的，只有那个和你生，我你熟悉个了哦，在他干那边的，好得顺个不带要天好。对面的。Isu sempat sangkia kalau ni ni, waktu mendoh balas sempat anta aw ni gak mahat kita has, tanda hat malang hai saya dan ini, gak niat kita terlalu berpelak nguli sana ni kan saya nguli oh, gak mendoh bangan kita, ni on, bilak petasan camping ini kaya mudah sepungin sesida ni, wana kengan ni kaya so waktu kacik dah hati ani saya ngan, ni camping tak bilak petasan ani saya ngo, hana pelajin isu so payu dia ani saya ngan, ni gak miah sepung kuli niusan bahan kuli so taytong ani saya nguli, ni Kita di kaki dah ada maki ni. Walaupun tahu sahaja kita kaki kat hari saya ngom tu tipe kan agak lungan kat laka hari saya mulio. Oh. 在你觉得自己的表现怎么样？还好啊。投起来如何？很顺。你在场上的时候，你会一直怎么想要怎么投好？就是想要投好球，粘着他们，不让他们打到。啊，他们的球技的方面呢？目前的状况已经是可以达到到一个 C 级的一个球员了，当然而后我们当然要接受很多的陆陆续续的友谊赛，透过这样的一个比赛，相信我们的小朋友的球技会慢慢的一定会长进会进步。是不是高楼？特别是单身长兵，你生我哩哦，带看那个单身生的话，很生我哩，而且都见他刚改，很生我哩，还不多过哈。我那个个是公司系的我哩哦，如果是他好哦，因我哩哈，你而且都去看那个日本，他很生说给巴罗乌的你个他受的军我哩喊，个他不见，你看那时候如果是你说他故乡很生我哩哦，因为不个看那拉行那我哩，你看那如果是你生我哩哦，你好有时间喊你，还都忙过很生哦，不但他受麦克笔，他那那个。为什么没说把他生啊？因为衣服都还没有来，所以先穿这件衣服。我们棒球队目前成立还不到一年啦。那在这段时间中呢，我们很努力的，就是校方很努力的，就是去争取各方面的一些设备，像是球具啦。球具还有他们一些营养品，但是在他们的一些基本的设备上，像是球衣比赛的球衣，或者是发球机这些部分，甚至还有我们的棒球场地，这些都还是急需要，就是现做现况更新的部分。Sebut kalau tapi lah petasan camping ini saya ingok, tapi kesukan lah. Lelak balik ke betul eh pada sebut kalau itu Taiwan ini saya ingat angahan saya ingdo. Ia menatas kalau ini karena ni kan dekat Chen Yongji, ni kan dekat Chen Yuanjia, ni kan dekat Sui Tai saya ingoli. Ni matalah hang kau sebelah sesita ulio petasan ini ya saya ni ya saya ni kan dekat kepiuhan tahan ini wada sabta lah kan dekat saya ingat sebut kalau dah. Ni hakawas ni itu, ni pota so ni kalau dengan alang hai saya nguli ha, ada dalam hutan ini saya dan ini ni petasan ini itu gisu payu tuli, jika polis sebut kolo saya ngu ni kampus sengari kalau ke gisu sebut kolo ini saya ngu. Saya suka bola sepak, saya suka bola sepak. 那你这个过程打直棒之前你要怎么办？有想过吗？还没有。有好好练球。就好好练球而已啊。因为我觉得很好玩，可以运动自己的体育。Karena sebut kalau nak kah ini saya ingat ni kan kesemiahan so sepi lah ha. Nasi ni kan kengan cia ko, maham tok balik kita sangat jepang tu ini saya nguli. Tapi sam tok balik sebut kalau ni saya ingat pusu balik ini betul ku oh so kejun kia. Macam kami ni kalau.